Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hey, Malele, ini pemutungan harumnya. Matip, benda dong. Iyeng meh. Mano? Mari meh ipa. Aili ka yung jangka? Iyeng jangka kadai alor ulum bat hajan kidiang. Kayung jangka bat kalong maoli? Kayung pat kadanya kecingkang, kecingkang yin, kamar tia, kamar syongkai, kamar sejik syet. Sejerong pat, tadung naka slep. Tambah lakir pada ustu. Tak meh banyak kerembat ni, kerembat ni. Kalau kampai ya meh banyak kerembat tu. So, tu meh tu. Tu meh kakong deng ba, nyemut ban kelimengi. Oh, kata meh khusnil. Lele menunggu nak. Malay, benjangan eh. Baik meh, kadur kadur mandar. Sre banyak kadur jong meh. Kamla kadur jong ah. Kau macam apa? Jalan ini ke kebun. Insya Allah kau mali. Abi kita nak cium mau. Jom. Kita pergi ke kebun. Hei, cium. Tali. Ini apa? Ada masuk kita. Ali. Impennya nggak? Demi, ada kata-kata. Main sama yang anu. Dia kan nak kamu rupi. Nak kawang baik. Ya meong. Nganam ay tanu bakti. Letang umusti. Kataru. Nampak kawang lay sin lay wat. Mat memenom la. Ya nga. Balik. Sip. Masa kawang. Ish, ini memang mana? Kawan.